Hubungan Malaysia-Sri Lanka diperkukuh lagi dengan lawatan rasmi Datuk Seri Najib bermula hari ini. Lawatan tiga hari menterjemahkan hubungan akrab yang telah terjalin antara kedua-dua negara. Laporan Nur Hashidah Muhammad Sharif di Colombo, Sri Lanka. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan isteri Datin Seri Rosmah Mansur tiba di lapangan terbang antarabangsa Badaranaike pada pukul 8.40 pagi atau kira-kira 11.10 pagi waktu Malaysia. Ketibaan beliau disambut Menteri Luar dan Tugas-Tugas Pembangunan Sri Lanka, Tilak Marapana. Lawatan rasmi pertama Perdana Menteri ke Sri Lanka ini juga bersempena dengan 60 tahun hubungan diplomatik Malaysia-Sri Lanka selain sebagai lawatan timbal balas berikutan lawatan Presiden Sri Lanka Maithripala Sirisena ke Malaysia pada tahun lepas. Ketibaan Perdana Menteri dan isteri amat dialu-alukan dengan bendera Malaysia dan Sri Lanka berkibar di sepanjang jalan selain papan tanda yang memaparkan mengenai lawatan rasmi Perdana Menteri ini. Dalam pada itu, sepanjang lawatan tiga hari ini, jadual ketat menanti Perdana Menteri bermula dengan pertemuan bersama Sirisena di Istana Presiden. Selain mesyuarat delegasi kedua-dua negara bagi meneroka pelbagai bidang kerjasama, beliau juga akan menyaksikan beberapa majlis menandatangani memorandum persefahaman antara kerajaan dan syarikat swasta kedua-dua negara. Perdana Menteri juga dijadual mengadakan pertemuan dengan komuniti Malaysia di negara ini. Kini terdapat 47 syarikat Malaysia beroperasi di Sri Lanka. Hubungan Malaysia-Sri Lanka sememangnya sangat akrab. Kerjasama kedua-dua negara mencakupi semua bidang terutama perdagangan dan pelaburan. Oleh itu, lawatan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak mempereratkan lagi hubungan yang telah sedia terjalin sejak tahun 1957. Nur Hashidah Muhammad Sharif dan juru kamera Ali Zaidi dari Colombo, Sri Lanka untuk RTM.